Pertubuhan Freemason di Malaysia adalah didaftarkan di bawah Akta Pertubuhan 1966. Pada tahun 1977, ia mempunyai 55 perkumpulan dan 2,984 ahli. Yahudi Malaysia adalah istilah yang digunakan untuk merujuk kepada orang-orang Yahudi yang tinggal di Malaysia atau yang berasal dari negara ini. Sejumlah kaum ini pernah hidup secara terbuka di negeri Pulau Pinang sehingga ke arah akhir 1970-an. Mereka juga pernah menduduki di tempat lain di negara ini, terutamanya di Negeri Sembilan dan Melaka. Orang Yahudi Malaysia terdiri daripada keturunan Yahudi Sephardi yang tinggal dalam kalangan orang Serani. Yahudi Mizrah majoritinya adalah orang Yahudi Baghdad, Yahudi Cochin dari India dan Yahudi Ashkenazi. Orang Yahudi pertama yang telah tiba dan mendiami tanah Melayu adalah Ezekiel Aaron Menasseh. Beliau telah berhijrah dari Baghdad pada tahun 1895. Menurut sumber, Menasseh mengamalkan kehidupan dan budaya Yahudi selama 30 tahun sehingga selepas Perang Dunia Pertama. Ketika itu, populasi masyarakat Yahudi yang berhijrah dan mendiami tanah Melayu semakin meningkat. Ketika Jepun menyerang tanah Melayu, masyarakat Yahudi telah dipindahkan ke Singapura dan sebilangan daripada mereka telah dibunuh dan dikebumikan ketika pendudukan Jepun. Selepas peperangan, majoriti masyarakat Yahudi di tanah Melayu telah berhijrah ke Singapura, Australia, Israel dan Amerika Syarikat. Pada tahun 1963, hanya terdapat sekitar 20 keluarga yang tinggal di Malaysia. Kini dianggarkan terdapat 100 orang Yahudi di Malaysia dan kebanyakan mereka adalah pelarian dari Rusia. Hampir semua daripada mereka telah menganut agama Kristian atau telah berhijrah ke negara lain disebabkan oleh semangat antisemitik yang kuat dan dasar anti-Israel yang diperkenalkan oleh kerajaan Malaysia sejak 1970-an. Keturunan masyarakat Yahudi di Malaysia yang tinggal kini menetap di Singapura, Australia, Kanada, New Zealand, United Kingdom dan Amerika Syarikat, terutamanya di New York, dan bilangan populasi mereka sehingga kini tidak diketahui. Majoriti masyarakat Yahudi Malaysia boleh berkomunikasi di dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan terdapat sebilangan daripada mereka boleh bertutur di dalam bahasa Yiddish, Parsi, Ibrani dan Arab. Tanah perkuburan Yahudi di Pulau Pinang telah ditubuhkan pada tahun 1805 dan adalah dipercayai ia merupakan tanah perkuburan Yahudi yang tertua di Malaysia. Berukuran 38,087 kaki persegi, ia terletak di Jalan Zainal Abidin. Sebelum ini dikenali sebagai Jalan Yahudi. Kubur tertua di kawasan perkuburan tersebut bertarikh 9 Julai 1805 dan ia dimiliki oleh Puan Shoshan Levy. Dianggarkan terdapat 106 buah kubur dan kubur yang terbaru di situ adalah ketika tahun 1978. Satu-satunya rumah ibadat Yahudi, Sauma'ah, di Pulau Pinang yang terletak di Jalan Nagor telah ditutup pada tahun 1976. Penutupan ini adalah disebabkan masyarakat Yahudi yang pada ketika itu tidak dapat melakukan ibadat Minyan, di mana terdapat seramai 10 orang lelaki berkumpul untuk beribadat secara beramai-ramai. Sebuah jalan di Pulau Pinang yang dinamakan sebagai Jalan Yahudi pernah diabadikan kerana di situ merupakan kawasan majoriti masyarakat Yahudi. Jalan ini merupakan jalan kecil yang terletak di antara Jalan Burmah dan Jalan McAllister di Georgetown. Kini, nama jalan tersebut telah ditukarkan kepada Jalan Zainal Abidin dan ini telah memadamkan salah satu daripada legasi kewujudan Yahudi di Malaysia. Percaya atau tidak, inilah kenyataan yang sedang berlaku. Gerakan Freemason juga kuat di Malaysia, antara yang paling kuat pengaruhnya di Asia. Apa yang menduka citakan, terdapat juga orang Melayu yang berpendidikan tinggi dan berpangkat besar menyertai pertubuhan ini. Hanya kerana harta dan kekuasaan, mereka sanggup menjual agama mereka. Pertubuhan Freemason di Malaysia adalah didaftarkan di bawah Akta Pertubuhan 1966. Pada tahun 1977, ia mempunyai 55 perkumpulan dan 2,984 ahli. Ketika menjawab soalan Tuan Guru Ni Abdul Aziz di Parlimen pada 25 Oktober 1978, Datuk Hussein On berkata, kerajaan hingga kini tidak bercadang untuk mengharamkan pertubuhan ini walaupun mengakui ianya bercanggah dengan akidah Islam. Dan ramai golongan elit dan berpengaruh dari kalangan umat Islam di negara ini menyertainya. Freemasonry serta tunjang Zionisme telah lama bertapak di Malaysia. Freemasonry dikatakan telah berselindung di sebalik gerakan keagamaan di Malaysia. Hakikatnya, mereka membawa masyarakat ke arah kebebasan serta kehidupan anti-Tuhan. Kajian secara terperinci perlu dilaksanakan terhadap kewujudan Freemasonry di Malaysia. Di Malaysia,
Cawangan Freemasonry beroperasi sebagai Loji Besar Daerah Timur Tengah atau dikenali sebagai DGLME. DGLME secara rasmi bermula di Kuala Lumpur pada 20 Oktober 1916. Ia dipanggil Timur Tengah kerana pada awal kurun ke-19, setiap yang berada antara Timur India, tidak termasuk Timur Jauh, Hong Kong, China dan Jepun, dikenali sebagai Timur Tengah. Hanya pada kurun ke-20, istilah Timur Tengah merujuk kepada negara Arab dan Teluk. Cawangan ini bagaimanapun tidak mahu mengubah namanya kerana sudah biasa dengan nama tersebut dan tradisinya. DGLME ini meliputi bandar yang luas termasuk bandar lain di rantau ini, antaranya Singapura, Kuala Lumpur, Pulau Pinang, Ipoh, Kuantan, Kuching, Port Dickson, Port Klang, Taiping, Kota Kinabalu, Bangkok dan Pattaya. Di Malaysia terdapat 12 loji Freemason, manakala Thailand hanya ada 4 sahaja. Di Bukit Jalil, terdapat sebuah bangunan Freemason terbesar di Asia. Ianya cukup besar untuk menampung ribuan pengikut Freemason dalam satu-satu masa. Untuk kisah ini akan dikupas untuk satu edisi khas. Sekian, terima kasih.